lips lah tu. Kalau sombing nampak sekarang. Oh, tak ada. Lejut, nampak lejut ke? You tak sakit tau, tapi dia geli lah. Oh, dia geli. Ben tak diam ni. Okay, cuba eh. Then, ada spine. Spine nampak dah. Push clear eh, nampak. Ribs nampak sikit-sikit lah. Dia punya spine. Kita kena pandai cari je lah. Is there the genital start? Nanti dulu. In order ni kan pening. Oh, okay. Look at that there. Tulang peha. Ya. Straight. So celah ni janda. Itu celah tu. Okay. Nampak tak kat sini? Hanya flat macam ni. Flat lah. That's a girl. Yes. So it's higher increase slightliness daripada last time lah. I think dah confirm lah. Itu. Sebab kadang clitoris baby girl quite big masa kecil. Dah lama baru tutup kan, covered by the skin. Jadi awal-awal tu kata boy kan, silap. Maksudnya ke lah. Tunggu dulu. Ni kaki. Nama. Ni tangan. Ni tangan, ni tak mulut dia. So insyaAllah mulut selama. Kan tak lama, kau sangat dah. Atas kan? Ikut lah, ikut. Muncul tu. Okay lah, tak berusaha sangat lah. Not really doubling or whatever. Softer lah, 2 cm. Smaller than.